可以吗？阿刀看一下有没有东西。没有。不让，怎么怎么？有煮面好吧？好。OK， 煮面。Dia belum makan. Bawa oleh-oleh ini ceritanya. Ini oleh-olehnya. Ini oleh-olehnya apa? Spray kotor. Dan aku pulang lapar. Katanya gak mau keluar beli makan. Aku masih punya misoto satu. Dan ini bawang bombay dikit wortel. Paprika cuma satu orang makan. Terus sama telur. Gitu deh. Dimasakin. Suami juga pulang. Wortelnya masuk duluan. Sama ini pentolnya. Pentol bakso ikan. Bawang bombaynya masuk. Misoto ya. Misoto. 10 NT di sini satu. Tutup dulu deh, biar mendidih. Minyak masuk ya. Tutup dulu. Udah mendidih teman-teman. Dan ini tomatnya masuk. Ini masuk. Dan ini telur masuk. Oh. Anakku suka telur sih, kasih telur. Dan biarkan sebentar. Sebentar lagi bumbunya masuk. Sudah deh, bawang daunnya tadi masuk, lupa kasih videoin. Oh. Lampu merah. Merah, kuning, hijau, ada yang putih. Mateng deh mie-nya. Jadi deh mie. Indomie rasa soto. Jiden si hayo dosa rencana. Oh, 假如说今天我住的是新宿舍，跟一群大一住在一起的话，或许我们可能会比如说啊，早起去运动啊，打球啊，或者是去吃早餐。可是重点是我住的宿舍大家都是学长，每个人都已经是老屁股，都不想动，能睡就睡。是啊，所以就大家不知不觉就养成这个习惯，能睡就睡。我就连考试都没有考。那他们没有开闹钟吗？我不是说三个人开闹钟，三个人闹钟都没有响，都一样没有用。没有用，所以恼了的时候还在嘻嘻睡。对，所以不要说我是特别的。哎，奇怪，为什么每个人都是一样的？他不会刚刚就差啊那吗？很吵啊那吗？只有那个另外一个比较陌生的人，就是最后才来的那一个人，他说他不会觉得吵，但是觉得很特别，就是闹钟一直响，然后这三个人永远都不会起来。对，所以我不是最特别的嘛，说什么闹钟一直响，大家闹钟也不都一直响，大家的习惯都是一样的。是啊，对，一模一样，就只是为了人变得更强。是的啊，最后就被那个三一六了，雷神哦，那个超帅型，那种超帅。那个叫什么七之型火雷神？哎，不是，这个是我要考你的，我怎么搬到地上？啊，我就说我已经看过了。好没，阿爸原本的上弦三是谁？